Assalamualaikum, selamat pagi. Hari ini kita buat kerja-kerja penanggalan aircon ataupun penghawa dingin berkuasa 1 kuasa kuda, 1 horsepower untuk dibuang pada rumah ini. Standby. Pertama sekali kita kunci dengan allen key atas dan bawah untuk simpan gas di dalam kompresor. Lagi saya akan masuk dalam untuk buat penutupan bekalan kuasa di dalam bilik. Okey, Pik, boleh kita masuk dalam, Pik? Okey. Kita pause dulu. Dah siap tutup dalam. Kita mai keluar pula untuk kita potong. Panggil apa tu, Pik? Cooper. Cooper pipe gas lah. Cooper pipe gas. Sebab lagi kita nak buang pula atau itu apa indoor dia, ini outdoor dia. Ni kerja-kerja buang semua aircon, lampu apa si dalam. Lepas tu kerja seterusnya kita cuma buang, ada tapak skru ada 4 biji tapi sini ada 3 saja, buang tu saja. Kemudian proses seterusnya kita angkat itu aircon. Aircon ni berat 1 power.